Nurdin juga cakap kepada gerakan cegah murtad GCM, gabungan yang kita lahirkan yang sekarang mempunyai lebih kurang dalam 30 badan gabungan yang mengatur GCM ini. Pada hari ini kita menghantar memorandum sokongan kita kepada Jabatan Agama Islam Selangor, JAIS. Ya. Memorandum ini berbunyi begini, ya, tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Isu murtad semakin berleluasa di negeri Selangor Darul Ihsan. Menurut sumber, gerakan memurtadkan umat Islam di negeri Selangor kini berjalan dengan sangat aktif. Peristiwa yang berlaku baru-baru ini merupakan tips of iceberg yang sangat membimbangkan dan menyentuh hati serta perasaan umat Islam. Ya. Kami rakyat Selangor menggesa pemimpin umat Islam tidak bertelagah sesama sendiri dalam menangani isu ini. Pemimpin UMNO dan PAS serta pemimpin Islam dalam PKR wajib untuk melihat isu ini merentasi ideologi, agenda dan fahaman politik. Akidah umat Islam ada jauh lebih penting dan tidak ternilai berbanding dengan politik murahan yang dimainkan oleh sesetengah pihak daripada keberantakan umat Islam dalam isu ini. JAIS adalah pihak yang berwajib di negeri Selangor yang diberikan kuasa oleh undang-undang negara dan negeri untuk mengawal selia dan melaksanakan enactment yang ada kaitan dengan isu ini. JAIS harus bebas daripada ancaman, ugutan, tuomahan serta campur tangan politik. Isu agama, terutamanya isu murtad, adalah perkara yang wajar diuruskan secara profesional dan efisien. Adalah amat dikesali Menteri Besar Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim tunduk kepada tekanan politik dan mengambil pendekatan menyalahkan JAIS dalam isu ini. MB tidak pertahankan Islam. MB apologetik dan menjadikan institusi Islam di negeri Selangor dipandang remeh oleh masyarakat lain. Ya. Kami menggesa agar semua pihak akur kepada kedaulatan undang-undang negara yang disebut dalam soal kebebasan beragama seperti yang terkandung dalam perkara 3 dan 11 Pelembagaan Persekutuan. Jika kedua-dua perkara ini dipatuhi, tidak timbul soal ada usaha setengah pihak mahu memurtadkan umat Islam. Ya. Rakyat yakin pasukan JAIS yang menerima aduan membuat pelbagai penyelidikan, risikan dan intipan bagi memastikan isu yang timbul baru-baru ini benar-benar sahih. Selepas ianya sahih, barulah pemeriksaan dijalankan. Bukti-bukti sahih akhirnya dapat diperolehi dan dikumpulkan. Kes ini adalah contoh usaha untuk memurtadkan umat Islam. Amat malang dan menyedihkan kerana ianya berlaku. Ianya bertentangan dengan undang-undang di negara ini. Kebenaran dalam kes murtad ini wajar disebarluaskan agar ianya dapat memberikan kefahaman dan kesedaran kepada seluruh umat Islam. Ya. Kami rakyat Selangor menyokong penuh usaha gigih dan berterusan JAIS untuk menggunakan segala kuasa yang ada di dalam undang-undang untuk menangani isu ini secara tuntas. Kami rakyat Selangor akan bersama JAIS untuk mempertahankan semua institusi Islam di negeri Selangor Darul Ihsan ini. Tuan-tuan dan puan-puan, ini merupakan sebahagian daripada manifestasi rakyat yang ditimbulkan melalui kami dalam NGO-NGO Islam ini. Dan insyaAllah kita akan berpadu tenaga dengan JAIS untuk memastikan seboleh mungkin kita bercadang untuk mencegah segala jenis kemurtadan yang mungkin timbul di negeri Selangor Darul Ihsan ini. Ya? Gerakan cegah murtad ini, GCM ini, mewakili pertubuhan NGO Islam di negeri Selangor. Saya bacakan, ya. Satu, Ikatan Kebajikan dan Dakwah Selangor, IKDAS, Pertubuhan Penggerak Transformasi Islam, Transformasi Malaysia Pertama, Jaringan Melayu Malaysia JMM, Gagasan Anti Penyelewengan Selangor GAPS, Profesional Muda Selangor Promis, Pertubuhan Waris Melaya, YKSM, Majlis Belia Selangor, MBS Daerah Kelang, MBS Daerah Kuala Langat, MBS Kuala Selangor, Yayasan Amal Ma'ruf Malaysia, PERKEP, Gerakan Beli 4B Selangor, Gerakan Beli 4B Kawasan Kuala Selangor, Gerakan Beli 4B Kawasan Kapal, Persatuan Belia Sungai Gulang-Gulang, Persatuan Penulis Negeri Selangor, Kemudi, Ikatan Perpaduan Melayu Gombak, IPMG, Perhatin MBSA, Gerakan 4B Kuala Langat, Gerakan Selempang Merah, Persatuan Bakti Muslim Selangor, KPMF, WI Negeri Selangor, WI Kapal, Sepak Sayang Kelang, Barisan Bertindak Rakyat Malaysia. Tuan-tuan, terima kasih.